Hari ini saya nak sharekan kat korang cara paling senang sekali untuk korang melabur duit korang dengan menggunakan Go Invest by Touch 'n Go. Kalau dulu bila nak melabur dalam unit trust tu memang adalah sangat-sangat leceh. Kenapa? Sebab first korang kena pergi ke cawangan tersebut dahulu, dan bila dah sampai ke cawangan tersebut korang kena beratur lagi, ambil nombor, kemudian tunggu giliran nombor korang. Dan bila dah sampai turn korang, kena isi pelbagai jenis borang-borang ataupun dokumen yang mana korang tahu semuanya sangat-sangat leceh lah. Tapi sekarang dengan adanya TNG e-wallet, korang dah boleh melabur dengan sangat mudah. Semuanya dalam satu app saja. Dan yang lagi best, sekarang ini dah ada 8 dana baru di dalam Go Invest kita. So sememangnya Go Invest ini adalah satu solusi pelaburan yang padu untuk korang. Dan sekarang ini TNG e-wallet dah partner dengan Principal Asset Management Berhad untuk offer produk unit trust ini. Dan ada berita menarik lagi di mana bermula 1 Ogos 2023, Touch 'n Go telah introducekan ASNB sebagai second partner investment dorang. Bermaksud korang juga sekarang dah boleh melabur ke dalam ASNB melalui TNG e-wallet apps tu terus. So memang sangat gempak lah kan TNG ni sekarang. Dan kalau korang pergi tengok kat apps pun, korang tekan Go Invest, dia akan terus tulis Principal dan juga ASNB, dia tulis new kat situ. Menarik kan? Tapi video kita hari ini kita nak fokus dahulu oleh fund-fund yang disediakan oleh Principal. Dan saya tak nak korang keliru lah. Jadi sebelum kita nak mulakan video, saya nak ingatkan dalam video ini terdapatnya QR code yang tersembunyi di mana korang boleh claim lah duit free ini guna apps TNG e-wallet ni terus. So korang kena carilah kat mana saya nyorotkan dan enjoy the free reward. So jom kita mulakan video kita. Jadi untuk intro, kita nak sharekanlah sedikit pasal Go Invest, di mana mereka bekerjasama dengan Principal Malaysia dan menghasilkan satu platform pelaburan gempak lah oleh Touch 'n Go. Jadi kita nak lihat bagaimanakah Go Invest ini akan membantu duit kita untuk work harder in future untuk kita. Basically kita suruh duit kita bekerjalah untuk kita, dan benda ini tak kisahlah korang ni newbie ke, orang baru ke, ataupun dah veteran, tak ada masalah kerana Go Invest ni adalah sangat senang untuk digunakan dan terdapat pelbagai dana yang boleh disesuaikan mengikut keperluan ataupun profil individu tersebut. Boleh fine tunekan ini sesuai ke tak untuk korang ataupun tidak, dan anda kata tak sesuai, korang boleh pilih mana yang sesuai untuk korang. Jangan risau. Jadi kita nak lihat apa yang power sangat dengan Go Invest dan Principal Malaysia ni. Pertama, korang boleh start melabur dengan hanya RM10 saja. Mana nak dapat benda ni kan? Dan tiadanya login period. So korang boleh withdraw duit korang bila-bila masa saja yang korang nak. Apabila telah pun tercapai investment goal korang, tercapai je, pap, boleh withdraw terus. Next, Go Invest ni e-wallet Malaysia yang pertama yang dah dapat approval dari Securities Commission Malaysia. So korang boleh melabur lah dengan selamba. Tak perlu risau, boleh tenang kerana telah pun mendapat Securities Commission Malaysia. Berdaftarlah, senang cerita kan. Dan sekarang jom kita terokai dana yang ditawarkan dalam Go Invest dengan Principal Malaysia ni. Kita akan explore strategi pelaburan, profil risiko dan pulangan potensial untuk setiap dana. Contohnya ada dana yang fokus dekat big cap atau blue chip atau syarikat teknologi. Untuk korang lebih faham lah, daripada dana equity sampailah ke dana bond, kita akan lihat ciri-ciri setiap dana supaya korang boleh buat keputusan untuk melabur yang lebih berinformasi. So jom kita terus ke dunia pelaburan ni. So untuk access Go Invest, first korang buka apps TNG e-wallet korang, kemudian pilih ke Go Invest di sini ataupun tekan more ini, search lah Go Invest dan akan keluar dekat sini Go Invest. Jadi ada dua option, Go Invest bersama Principal dan juga ASNB yang baru tu, tapi kita akan fokus dekat Principal ini dahulu. Dan actually Invest ni nampak new ni memang benda baru, sebab dahulu hanya ada save yang ini sahaja, di mana saya telah pun buat video lah, saya menggunakan save ini untuk kumpulkan duit membayar insurans kereta saya, dan saya telah pun mendapat RM10 lah. So dia actually menjimatkan saya lah dengan menyimpan dalam Go Invest bahagian yang save ini. Tapi jangan lari topik, kita nak fokus pada bahagian yang invest ni. Dan korang terus nampak warna kuning ni, dia kata potentially earn up to 12.35%. So bagi saya ini memang sangat-sangat tinggi lah. Ini memang basically sama level dengan korang berlabur dalam S&P 500, which is sangat susah lah ataupun leceh lah untuk melabur dalam S&P 500. Dan sekarang dengan adanya TNG Wallet, dia lebih memudahkan kita untuk akses kepada dunia global, kepada saham-saham global dalam bentuk unit trust lah. So kita akan view all fund. So korang akan perlu menjawab soalan. Macam saya, dia terus bagi saya aggressive investor. So kemungkinan besar dia akan hantar korang ke bahagian moderate ni ataupun juga konservatif. So in total ada 9 fund ataupun dana yang berlainan sedikit antara satu sama lain, dan kita akan tengok satu-satu. Jadi saya nak cerita sikit tentang apa yang saya nampak secara mudah di sini. Lagi tinggi risiko pelaburan yang korang pilih, lagi tinggi past history return yang dia tunjuk dekat sini lah. So untuk konservatif 3.95, moderate 4.5
4.2% untuk agresif terus melonjak kepada 12.35%. Tapi ini adalah pie history dah, dan pie history tak boleh predict masa depan. Tapi kita nak tengok dulu tentang konservatif. Jadi korang boleh nampak tak apa yang saya nampak ni? Dia tulis Islamic guys. So kedua-dua ni adalah Islamic, di mana mereka melabur ke dalam fund yang patuh syariah. Jadi untuk orang Malaysia yang sebahagian besar adalah orang Muslim, orang Islam, jadi ini memang sangat-sangat penting dan sangat-sangat memudahkan korang lah. Dah tak perlu pening-pening nak fikir patuh syariah ke tak. Terus boleh pilih fund yang korang rasa sesuai tanpa rasa ragu-ragu. Korang boleh nampak the global market, bermaksud duit korang akan melabur ke satu dunia, kemudian ada syariah compliant, and then dia adalah campuran pelbagai aset. Maknanya ada certain percentage akan pergi ke equity, sukuk, gold, money market instrument dan deposit. Dan kalau untuk bawah ni pula, principal Islamic money market fund. Basically duit korang sebahagian besarnya akan terus pergi ke money market fund. Kalau compare dengan atas ni, dia punya percentage dia lain lah, tapi mostly akan heavy ataupun berat kepada yang low risk lah, seperti sukuk, money market instrument, deposit, dan sebahagian kecil lah akan berada equity. Sebab kita tahu equity ini adalah saham-saham ini adalah quite volatile lah sebenarnya. Tapi boleh je pilih saham yang tidak volatile, yang stagnant, tapi emphasis on dividend yield. Jadi kalau korang rasa korang ni jenis yang tak nak ambil risiko, ataupun korang dah tua, bermaksud korang tak lama lagi nak pencen dan tidak mempunyai kebolehan masa untuk holder untuk jangka masa panjang, ini adalah profil konservatif yang adalah sangat-sangat sesuai lah untuk korang. Tapi video ini bukanlah financial advice, saya nak cerita secara general saja. Ini adalah strategi saya lah. Jika saya dah tua, saya akan pilih ke konservatif. Andai kata saya dah tak berapa nak tua sangat, betul-betul tengah-tengah 30-40, maybe dalam umur 40-an, saya akan pilih moderate lah. Dan untuk umur saya sekarang, memang corang boleh nampak lah saya akan pilih agresif. Even Go Invest punya risk profile pun betul bagi saya ke agresif. Tapi kita nak tengok moderate dulu. Jadi di moderate ni pun sama, dia tulis principal Islamic global selection money. So ada Islamic, sini pun ada Islamic. Jadi jangan risau, dua-dua ini masih lagi syariah compliant. Dan sama juga global market, syariah compliant, mixed asset, dan kemudian terdapat juga principal Islamic lifetime enhanced sukuk fund. So tadi ialah money market fund, dan sekarang untuk moderate dia letak apa? Sukuk fund. Sukuk ni kalau kita nak compare dengan traditional punya finance, kita akan panggil dia bond lah. Tapi sukuk ni lain, dia Islamic, okay? Dia patuh syariah. Tapi yang special ni sukuk with equity exposure, dan sejarah returnnya adalah 4.2% lah. Jadi saya sangat galakkan sebelum korang melabur, better korang tekanlah fund info di sini supaya korang boleh melihat dengan lebih detail tentang apa yang korang melabur ni. Sebab kalau saya nak tengok semua fund profile, nanti video ini akan jadi terlalu panjang dan tak menarik. So korang pilih apa yang menarik untuk korang, and terus baca tentang semua benda tentang fund yang korang pilih tersebut. So apabila korang tekan fund info ni, korang boleh nampaklah perubahan ataupun sejarah NAV, net asset value terhadap fund ini. Kemudian investor yang manakah yang sesuai untuk fund tersebut. Korang boleh download lah dokumen-dokumen seperti annual report, tengok fund ni perform ke tak perform ke, ke mana duit ni semua pergi, dan lebih detail lah, senang cerita. Lepas tu segala fee-fee yang dikenakan juga korang boleh lihat lah di sini dengan lebih detail. So kita nak tengok pula tentang agresif. Jadi agresif ni lah di mana banyaklah fund yang terletak. Ada 5 fund yang terdapat di sini, dan saya rasa yang paling menarik lah untuk orang Malaysia ialah Principal Global Titan Fund. Kerana apa? Kerana dia melabur ke dalam US, Europe dan juga Japan. Dan top holding adalah Apple, Microsoft, Amazon, Nestle dan macam-macam lagi. Dan ianya adalah equity. Jadi memang tak pelik lah kenapa Principal Global Titan Fund ini mampu menghasilkan return yang agak tinggi, 12.35%, kerana mereka melabur dalam saham ataupun equity lah. So memang sebenarnya Apple, Microsoft, dan kalau korang tak tahu, company-company ini semua mengalami growth yang sangat-sangat hebat lah. Dan untuk orang Malaysia, most of us dah terbiasa dengan ASB dan tabung haji semua. Basically kita melabur dalam saham-saham Malaysia lah. So dengan adanya Principal Global Titan Fund ni, kita dah lebih mudah lah untuk akses pelaburan satu dunia ataupun 3 negara ni dengan sangat-sangat mudah lah. Pas return pun yang tinggi, tapi tengok kat sini tulis high risk. Tapi mungkin korang tak minat kan negara US, Europe, Jepun, korang rasa dia akan stagnan je kan, which is kita boleh nampak lah Europe dan Jepun agak stagnan. Korang tak minat semua tu, jangan risau. Terdapat Principal Dali Global Equity Fund dan juga Principal Asia Pacific Dynamic Income Fund. So bila kita tengok Principal Dali Global Equity Fund ni, returnnya pun lebih kurang saja dengan yang atas. Cuma mereka melabur tetap global market, syariah compliant, dan mereka melabur di BNP Paribas, Growth Europe, Tencent, Alibaba dan ni. So maybe korang rasa China akan grow dengan lebih tinggi, korang boleh dapat exposure terhadap company-company tersebut di sinilah. Sebab kalau korang nak beli saham China, saya rasa susah lah kan untuk orang Malaysia ada akses kepada semua tu. So dengan sekarang saya rasa satu Malaysia pun ada apps TNG Wallet, macam tu saja boleh
beli kehadap saham-saham Tencent dan Alibaba. Jadi mungkin ada juga korang yang berpendapat di mana negara-negara maju, developed countries seperti US dan Europe ataupun Japan, mereka dah stagnan, potential growth mereka dah berkurang. So mungkin korang nampak potential growth berada di negara-negara Asia ataupun India ataupun Afrika, emerging market. So kemungkinan besar prinsipal Asia Pacific Dynamic Income Fund ni sesuai untuk korang yang mempunyai tanggapan yang sebegitu, kerana mereka akan melabur ke dalam Asia Pasifik, negara-negara Asia kecuali Jepun, dan mereka membeli apa? Tencent, Samsung, Alibaba, AIA, Shell dan macam-macam, dan ini adalah equity. So dengan melabur satu tempat saja, korang dapat akses kepada satu Asia, which is kalau sebelum ni secara tradisional kita hanya mungkin invest dalam Malaysia, tapi sekarang satu Asia guys. Tapi mungkin korang rasa ini terlalu high risk. Sebab apa? Dia melabur hampir kesemuanya pergi ke bahagian equity, maknanya saham semuanya. So boleh volatile sangat-sangat dahsyat. Mungkin tak sesuai untuk korang. Jadi jangan risau, di sini juga terdapat Asia Pasifik juga, cuma dia akan ada campuran equity, saham-saham, debt security, money market instrument ataupun deposit. So dia lebih diversify sikit dekat situ, yang mana lebih sesuai lah untuk mereka yang tak mempunyai hati yang keras untuk melayan kenaikan dan kejatuhan harga pasaran saham. Untuk orang biasa memang tak best lah. Lagi-lagi orang Malaysia yang kita punya traditional investment tiada kerugian, hanya untung daripada segi dividen. Mungkin korang akan terkejut lah, ada kata korang tiba-tiba melabur dalam equity ataupun saham-saham ini semua. Kemudian juga terdapat prinsipal Islamic Global Selection, Aggressive Global Market, Syariah Compliant, Mix Asset, lebih kurang di atas ini juga. Jadi kita dah melihat 9 jenis fund yang korang boleh pilih mengikut sesuaian. Tapi bukan korang hanya terpaksa pilih satu, korang boleh pakai 2, 3 fund ataupun berapa banyak yang korang nak guna semua pun boleh. Tapi agak pening lah korang nak uruskan semua tu. Biasanya saya akan memilih 2 lah, satu yang high risk, satu yang low risk, dan kita akan balance mengikut kita punya umur lah. So kalau untuk orang muda, biasanya kita akan lebih kepada high risk dan sebahagian sikit untuk low risk. Dan apabila kita semakin menghampiri ke umur tua kita ataupun umur kita akan pencen, kita akan switch lah, kita akan kurangkan pelaburan kita yang high risk tu sikit, dan makin lama dia akan lebih berat kepada ke bahagian yang low risk. So kenapa? Bila kita dah pencen, kita dah tiada lagi sumber income yang untuk sustainkan kita punya kehidupan, dan kita pun tidak mempunyai kebolehan untuk melayari kenaikan dan kejatuhan dunia saham ini semua. So dengan adanya Go Invest melalui prinsipal Malaysia ini, mereka boleh membantu korang untuk build portfolio pelaburan yang mantap. Dan yang paling penting sekali, membuat diversifikasi. Diversifikasi ini adalah strategi yang penting dalam pengurusan risiko, dan ianya boleh membantu memaksimalkan pulangan anda. Dengan melabur dalam pelbagai dana, anda boleh menyeimbangkan risiko dan juga pulangan, dan ianya akan memastikan anda tidak fokus ataupun meletakkan kesemuanya dalam satu bakul saja. Ingat, tujuan diversifikasi adalah untuk meminimumkan risiko dan juga memaksimumkan keuntungan. Jadi saya harap sangat korang telah pun mendapat ilmu ataupun pandangan yang berguna lah ke dalam dunia pelaburan dengan Go Invest bersama Principal Malaysia. Ingat, diversify portfolio anda dan menyelaraskan pelaburan anda dengan matlamat kewangan anda adalah penting untuk mencipta kekayaan untuk jangka panjang. Kalau korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan button like, share dan subscribe untuk lebih banyak kandungan yang berinformatif. Selamat melabur dengan Go Invest, dan saya nak ucap jutaan terima kasih kepada mereka kerana sudi untuk sponsor video hari ini. So thank you so much for watching. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.